This call is now being recorded. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam. Alright, good. Okay, on camera. Kita mulakan dengan bacaan doa seperti biasa ya. Okay, 1, 2, 3. On camera, on microphone. Okay, bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah bil alamin fi ni'mahu wa yusafiru mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu ala kama yanbaghi li jalali wajhi karimi wa 'azimi sultanik. Wa shalatu wa salam ala sayyidina Muhammadin asyrafil am. Wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma bil iman wa mishna bil iman wa dihinnal jannata ma'al iman. Allahumma afina dunuwana wali walidina warhamhuma kama rabbayana sirara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ihdim lana bi husni al khatimah wa la tahdina bi su'il khatimah. Rabbana qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma ta'ala alaina himmataka wa ansur alaina min khaza'ib rahmatika ya ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa lul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inni as'aluka ridaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inni 'ala dzikrika wa syukrika wa adik la ilaha illa subhanaka inna minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inna minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah Amin, amin ya Rabbil Alamin. Okay, semua orang boleh off mic dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Fatih atas bacaan doa terbentar tadi. Terbentar pula cakap pun sesuai. Okay, terima kasih Fatih atas bacaan doa sebentar tadi. Ha, okay, alhamdulillah. Okay, so bertemu kita lagi sekali pada hari ini. Okay, cuaca pun mendung, sedap je kan. So saya minta maaf lah kalau ada yang tak dapat masuk sebab line tak berapa okey, cuaca tak berapa okey, dan saya tak wajibkan awak masuk, saya hanya galakkan sajalah, saya tak boleh paksa kan. Okey, so kita mula dengan tajuk kelajuan hari ini sebab saya assume tak ada orang nak masuk lagi lah kot sebab saya nak buat presentation. Lepas saya buat presentation nanti kan dah tak boleh nampak dah tak boleh nampak apa benda yang saya nak tunjuk. Alright, okey sebentar ya. Sebentar saya tunjuk presentation saya. Alright. Okey. Okey, boleh nampak paparan saya tak? Boleh nampak. Okey, alhamdulillah. Okey, so hari ni tajuk kita, right. Tajuk kita hari ni adalah kelajuan. Awak boleh rujuk pada muka teks awak. Muka surat 115. Yang mana, okey, kita akan belajar hari ni tajuk kelajuan. Subtopiknya adalah maksud kelajuan, unit kelajuan dan juga awak kena menjalankan satu aktiviti di rumah. Okey, selepas saya terangkan sebaik saja habis kelas GM kita pada hari ini, awak buat satu saja aktiviti. Aktiviti tu awak buat dekat depan rumah awak je, simple, very simple untuk membuktikan tentang kelajuan. Okey. Kejap. Okey. Boleh nampak tak screen tu nampak tak?
Ada. Boleh. Alright, alhamdulillah. Okay. So sama je dalam buku teks awak, saya ambil gambar yang sama. Jadi dekat sini ada tiga aktiviti iaitu larian, renang dan lumba basikal. Dan ketiga-tiga aktiviti ni melibatkan pemenang lah. Ada yang pemenang dan ada orang yang kalah. Dan poin di situ saya ambil semuanya daripada buku teks. Awak boleh merujuk pada buku teks awak di bahagian bawah sekali. Muka surat 15 di bahagian bawah sekali. Ada pernyataan di situ, pergerakan yang laju atau perlahan menentukan betapa cepat atau lambat sesuatu objek sampai ke destinasinya. Jadi kita ambil contoh kalau satu aktiviti larian lah. Okay. Kalau orang tu bergerak dengan laju, dia sampai dekat garisan penamat cepat ke lambat? Cepat. Jadi kalau orang tu perlahan, jika dia perlahan, dia akan sampai ke garisan penamatnya adalah lambatlah. Lambat sampailah. Jadi laju atau perlahan, cepat atau lambat. Dan setiap objek yang bergerak mempunyai kelajuan. Kelajuan tu maksudnya satu unit untuk mengukur laju atau perlahan, cepat atau lambat. Even bola pun, bola kalau bergerak pun ada kelajuan. Sebab tu awak tengok pertandingan badminton. Kalau awak tengok pertandingan badminton, apa-apa pertandingan sekalipun, bila dia smash, ada tulis kat situ berapa kelajuan bulu tangkis. Pernah nampak tak? Pernah. Jadi maksudnya bulu tangkis tu pun ada kelajuan. Alright, kita pergi kepada slide seterusnya. Boleh nampak eh? Boleh. Alamak, kenapa saya punya slide ni tak gerak? Sebenarnya kan kereta, motor dan basikal ni semua dah ada bergerak tau. Saya pelik kenapa dia tak bergerak. Sekejap saya cuba lagi sekali. Sepatutnya dia bergerak. Nampak tak dia bergerak? Oh, nampak. Alright. So awak boleh nampak kat situ eh? Nampak. Alright. Walaupun pergerakan dia ada yang perlahan, ada yang laju. Jadi di sini kita ambil contoh eh, kita tengok satu persatu gambarlah. Ada burung yang terbang. Kemudian ada orang kayu basikal. Siapa tu? Off mic dulu. Okey. Kemudian ada orang kayu basikal, slow je dia kayu basikal. Burung tu pun terbang slow je. And then kereta yang bergerak, kemudian ada seorang budak perempuan menunggang kuda. Kemudian abang Pizza Hut tu hantar pizza menaiki Vespa. Naiki Vespa ke? Skuter. Vespa. Alright. Sebenarnya kalau nak ikutkan kalau awak rasa antara lima-lima gambar ni yang mana sebenarnya lagi laju? Kereta lah. Ada kemungkinan kereta lajulah. Okay. Antara basikal dengan kuda tu, mana lebih laju? Kuda. Abang tu slow jadi kayu Mana tak nak pergi Jadi kat situ penyataannya, objek yang bergerak perlahan adalah kurang laju. Jadi awak boleh tengok pada buku teks muka surat 116. Okay, semua orang boleh buka buku teks 116. Okay, 116. Okay, saya perlukan seorang lah perempuan, Farisha dengan Ryan. Boleh buka mikrofon? Okay. Ryan dulu eh. Okay, Ryan jadi watak lelaki. Farisha ambil watak perempuan. Saya ulang. Ryan ambil watak lelaki. Farisha ambil watak perempuan. Kita mulakan dengan Farisha. Sebaik saja Farisha habis baca dialog, Farisha boleh off microphone. Boleh ya? Alright. Okay. Okay. Kita mula dengan Farisha dulu. Ayah, jauh lagi. Ayah, jawab ayah.
tak dengar lah Raya. Dengar? Tak dengar, tak dengar. Ya. Ah, tak dengar, okay. Raya kena kuat sikit juga. Ah, cakap kuat sikit. Okay, good. Dengar cakap ni dengan kelajuan ini. Good, okay. Sambung. Farisha. Lamanya Dina dah bosan lah. Tak boleh sampai lebih awal ke? Boleh. Kita perlu pandu laju sikit lah. Kalau nak sampai lebih cepat. Jangan. Ngapa mak? Ia lambat asalkan selamat. Kita mesti patuhi had kelajuan. Kereta yang bergerak perlahan adalah kurang laju. Betul tak mak? Betul. Kereta yang bergerak perlahan akan mengambil masa yang lebih lama untuk sampai ke destinasi. Kereta ayah lebih laju. Kenapa mereka lambat sampai di sini? Adakah mereka bergerak lebih perlahan? Oh, saya faham. Kelajuan ialah kurang cepat atau lambat. Sesuatu objek yang bergerak dari suatu tempat ke suatu tempat yang lain. Okey, terima kasih Farisha, terima kasih Aryan. Okey, jadi kat sini situasi ni adalah tentang satu family sedang bergerak di mana? Di atas jalan raya. Berapa had kelajuan? Akil Dawish. Daripada cerita tu, berapa had kelajuan? 50 kilometer per jam. Okay, good. Terima kasih. 50 kilometer per sejam. Per sejam lah. 50 kilometer per jam. Okay, seterusnya Hafiza Irdina. Ya. Yeah. Okay. Semasa dalam perjalanan tersebut, ada dua motor. Sekejap kejap ada orang masuk lah. Saya tak boleh nak. Ha, ada orang masuk. Okay. Semasa, apa tadi soalan saya? Semasa perjalanan mereka, terdapat dua penunggang basikal. Okay. Soalan saya, kenapa mereka dah berehat sebentar baru basikal tu sampai? Sebab... Bagaimana pergerakan basikal tersebut? Ya, basikal tu bergerak laju. Ha? Basikal tu? Basikal tu bergerak laju ke basikal tu bergerak lebih perlahan dari kereta? Dia bergerak lebih perlahan daripada kereta. Okay, good. Okay, soalan saya seterusnya. Terima kasih Hafiza. Fatimah ada tak? Fatimah ada? Fatimah ada? Okey, Fatimah. Fatimah boleh bacakan tak poin yang diperkatakan oleh Dina tu? Last kali. Kelajuan ialah? Yang mana? Fatimah, muka surat 117. Okey, muka surat 117. Muka surat 117. Nampak tak muka surat 117? Dialog. Okey, dialog yang terakhir Dina punya, dialog Dina yang terakhir tadi. Oh, saya faham. Sambung. Kelajuan ialah ukuran cepat atau lambat sesuatu objek yang bergerak dari suatu tempat ke suatu tempat yang lain. Okay, good. Terima kasih Fatimah. Okay, Alhamdulillah. Jadi di sini, di dalam cerita ini ada tiga poin yang penting Ada tiga poin yang penting. Saya minta tolong awak garis. Okay. Poin yang pertama, tolong garis pada muka surat 116. Okey, ayat yang pertama, gariskan muka surat 116. Setiap objek yang bergerak mempunyai kelajuan. Saya ulang. Setiap objek yang bergerak mempunyai kelajuan. Okey, kalau awak tak nampak. Okey, kalau awak tak nampak. Kan? Ni. Dekat sini. Ayat ni. Ayat ni cari.
Ayat tu dekat muka surat 116. Boleh nampak Rizal Wahidi? Rizal Wahidi boleh nampak? Sekejap, ojek yang bergerak punya laju nampak tu. Ojek yang bergerak? Ada ojek yang bergerak mempunyai kelajuan? Oh salah eh? Oh itu salah. 111. Lain je. Oh sorry sorry sorry. Lain eh? Ah ni. Sorry. Ah ni. Ah ni betul. Ah ni betul. Okay. Alright dah. Garis eh? Okay. Dan ini dekat muka surat 117. Ah dekat dialog Dina tu. Kereta yang bergerak perlahan adalah kurang laju. Nampak? Boleh nampak? Boleh, boleh. Okay, good. Okay, dan seterusnya. Maksud kelajuan tu adalah ayat yang baru tadi Fatimah baca. Okay, seterusnya. Dalam kotak paparan skrin saya ni, sebelah kiri, apakah yang akan berlaku jika kereta yang dipandu oleh ayah Dina mempunyai kelajuan yang sama dengan basikal tu? So bayangkan mereka bergerak sama-sama. Ah, basikal tu sebelah kiri dia gerak sama laju dengan basikal tu. Sebelah je dah bergerak basikal tu. Ah, kita nak jadi apa berlaku Azfar Haris? Apa berlaku? Cuba ramalkan apa berlaku jika dia bergerak sama je laju macam basikal tadi. Kereta tu akan sampai ke destinasi lebih lambat. Yes, good. Terima kasih. Pandai, bagus. So kereta tu lambat sampai ke destinasi. So kalau awak perasan perkataan yang kita gunakan adalah lambat, cepat, laju, perlahan. Saya ulang. Perkataan yang kita gunakan adalah lambat, cepat, laju, perlahan. Itu semua adalah perkataan-perkataan point untuk topik kelajuan. Okay. Jadi kat sini kelajuan ialah ukuran cepat atau lambat sesuatu objek yang bergerak dari satu tempat ke satu tempat yang lain. So maksudnya dia ukuran cepat atau lambat je. Sama ada awak cepat sampai atau lambat sampai. Kalau cepat sampai maksudnya awak laju. Kalau lambat sampai maksudnya awak perlahan lah. Okay, jadi kalau hujan hujan, biasa hujan, ada petir, ada kilat, kan? Awak dengar bunyi dulu ke awak nampak cahaya dulu? Semua orang jawab. Dengar bunyi. Cahaya dulu. Cahaya dulu. Cahaya. Yes. Sebab tu bila hujan bila kilat awak nampak. Yes, bagus. Awak nampak cahaya je. Kadang-kadang budak-budak yang kecil tu dia dah start tutup telinga. Betul kan? Sebab dia tahu lepas nampak cahaya tu ada bunyi yang kuat lah. Okay. Maksudnya di sini ialah antara cahaya dengan bunyi, mana lagi laju? Cahaya. Mana sampai dulu? Cahaya. Yes. Cahaya. Sebab tu awak boleh nampak. Sebab tu awak boleh nampak cahaya dulu. Jadi cahaya juga ada kelajuan. Awak boleh nampak kat skrin saya. Cahaya juga mempunyai kelajuan yang mana cahaya bergerak lebih laju dari bunyi. Saya ulang Cahaya bergerak lebih laju dari bunyi. Alright. Okay. Selesai slide ni. Okay. Seterusnya kita buka pada muka surat 119. Saya ulang. Muka surat 119. Okey, 119 adalah unit kelajuan. Okey, begitu juga dengan awak belajar sebelum-sebelum ni, isi padu, jisim, berat, panjang, suhu, semua ada unit. Betul? Okey, saya nak tanya, sekejap, saya nak tengok siapa yang ada Kejap. Saya nak tengok siapa ada ni? Ifa Kasih. Ifa, on mic please.
Ifa Kasih. Ifa Kasih dah freeze. Okey, kita tengok siapa lagi ada. Afrina Nur Batrisha. Afrina? Okey. Okey, pun tak ada. Adam Daniel. Ya, Adam Daniel lah. Siapa tu? Yang pakai nama Shadia ni siapa? Adam Darwish. Adam Darwish. Adam Daniel lah. Adam Darwish. Okey, Adam Darwish. Apa unit bagi suhu? Apa unit bagi suhu? Celsius. Ulang? Celsius. Ada tertinggal perkataan. Darjah? Darjah Celsius. Yes, okay, terima kasih. Seterusnya, kita nak panggil siapa ni? Hidayah? Nurul Hidayah ni siapa? Nurul Hidayah, Zakuan. Zakuan, apa unit bagi isi padu? Zakri lah cikgu. Zakuan tu adik dia, Zakri. apa unit bagi isi padu? Cepat. Apa unit bagi isi padu? Cepat Zakri. Tahu tak unit isi padu? Tak tahu. Madina Umaira. Wah, nak tanya unit pun dah 10 minit ha. Madina Umaira. Madina. Okey, tak tahu juga. Tak ada. Semua dah senyap. Okey, semua orang apa unit isi padu? Apa tu? Kilogram. Siapa jawab kilogram tu? Mililiter atau liter. Yes. Okay now. Sekarang kita tengok kepada kelajuan. Apakah unit kelajuan? Jadi kelajuan ni melibatkan ukuran jarak dan masa sesuatu objek yang bergerak. Okay. Dia adalah melibatkan ukuran jarak dan masa. Okay. Berapa jarak yang dia boleh pergi dalam sesuatu masa dan berapa masa yang dia ambil dalam sesuatu jarak. Saya ulang eh. Okay, contoh. Awak lari 100 meter. Jarak tu tetap. Contoh, Aryan lawan Asfaris. Okay, Aryan sampai dulu, Asfaris sampai kemudian. Jadi jarak tu tetap eh. Jarak 100 meter. Jadi siapa sampai dulu, dia laju ke dia perlahan? Laju. Okay. Sekarang kita tukar. Okey, sekarang kita tukar. Jarak kita tak tetapkan, masa yang kita tetapkan. Contoh, kita bagi masa 5 saat. Berapa saat? 5. 5 saat. 5 saat. Kita suruh siapa tu? Kita suruh Dak Atira lari. Dak Atira lawan Dak Diana Sofia. Hari ni Dak Atira tak pakai hoodie. Dia pakai tudung sekolah, nampak warna orange. Okey. Dia Atira lawan Diana Sofia dalam masa 5 saat. Okey. Kita tiup whistle dia. Prit. Okey, dia lari sama-sama. Selepas 5 saat kita suruh dia berhenti. Lepas tu kita ukur jarak. Kita dapat tengok Diana Sofia boleh lari sampai 5 rumah. Contoh eh. Lepas 5 rumah. Tapi dah Atira sampai 2 rumah je. Sebab dah Atira dah gemuk. Kan? Dah gemuk PKP. Okey, lepas tu, jadi yang paling jauh tu laju ke yang paling jauh tu perlahan? Paling jauh laju. Yang paling jauh lah yang laju kan? Jadi kat sini melibatkan jarak dan masa. Okey. Jadi kita ambil contoh kat sini kalau buku teks awak tengok ya. Dalam buku teks sama aje. Saya ambil daripada buku teks. Kita bagi contoh haiwan apa tu? Siput. Siput. Kita ambil contoh masa sama je, 1 saat. Bagaimana pergerakan siput?
bagaimana pergerakan tupai dan bagaimana pergerakan kuda? Saya ulang. Bagaimana bagaimana pergerakan siput, tupai dan kuda? Jadi awak boleh nampak di situ siput bergerak perlahan. Ha, dia gerak berapa jauh tu? Satu saat. Jauh tu. Berapa jauh tu? Turun tiga. Satu pemari saya. 1.3. Ah ni pemari saya. 1.3 sentimeter. Ciput dia. Sikit sangat. Ha, dekat sangat jarak yang dia jalan. Maksudnya, dia jalan pula. Dia bergerak. Jadi maksudnya, dia bergerak dengan perlahan. Jadi bila ukuran tu tak jauh, kita tak boleh guna meter, kita tak boleh guna kilometer. Jadi apa unit yang kita gunakan di sini? Sama-sama semua sebut. Yes. Centimeter. Centimeter per saat. Kalau yang lebih pendek dia punya simbol, cm per s lah. Alright, seterusnya kita tengok kepada tupai. Ha, tupai laju eh. Ha, tupai, squirrel. Ha, tupai ada dua jenis. Kasih, Arisa. Apa katun tupai? Huh? Apa katun yang menggunakan, apakah katun yang menggunakan watak tupai? Pada zaman dahulu. Lagi? Yang ada tiga ada beradik tu. Chipmunk. Alvin and Chipmunks. Ah, tapi beza eh. Ah, Chipmunks tu tupai apa? Tupai Chipmunks. Tupai Chipmunks. Tupai tanah. Ha, dia tupai tanah. Ha, kalau squirrel yang biasa tu awak boleh nampak kat atas pokok tu squirrel lah. Ha, chipmunk selain. Ha, tapi dia species yang samalah. Species tupai lah. Okey, terima kasih. Kasih. Jadi dekat sini tupai ni bergerak lebih jauh lah daripada siput tadi kan. Ha, jadi berapa jarak tupai tu pergi bergerak selama satu saat? Ha, semua orang. Berapa jarak dia? 5 meter. Yes, 5 meter. Jadi di sini, tupai ni bergerak lebih jauh daripada siput. Alright. Seterusnya, kita pergi kepada yang seterusnya, iaitu okey, jadi tadi tupai tadi dia punya unit dia adalah meter per saat lah. Okey, seterusnya kita pergi kepada kuda. Kuda ni dia gerak sejauh 76 kilometer dalam masa satu jam. Agak-agak kan? 76 kilometer ni dekat mana jauh dia? Agak-agak. Siapa tahu? Agak-agak. Sampai mana 76 kilometer ni? Satu pusing. Sampai Muar lah. Muar atau Muar? Batu Berendang ke Maidin. Eh, Batu Berendang ke Maidin. Siapa jawab tu? Tahu. Rembang. Siapa jawab Batu Berendang ke Maidin ni? Nur Fazliatun. Siapa tu? Saya tak nampak muka, dia tak on camera. Siapa tu? Siapa tu? Nur Fazliatun tu? Ha. Ada Batu Berendang ke Maidin. Batu Berendang ke Maidin 8 kilometer. 76 kilometer ni macam nak pergi Muar tau Muar. 76 kilometer ni lebih kurang 1 jam perjalanan. Ada ke daripada Maidin ke Batu Berendang 1 jam? Tak. Tak ada. Kan? Jadi lebih kurang macam nak pergi ke Muar lah. Jadi jauh jarak yang diambil. Jadi bila jarak tu jauh, melibatkan kilometer, kita tak guna saat dan kita tak guna minit, tapi kita guna jam. Dan paparan ni, kilometer per jam ni, boleh nampak dekat mana? Paparan ni, unit ni boleh nampak dekat mana? Kereta. Yes, ada dekat kereta dengan ada dekat mana? Jalan raya. Jalan raya. Lagi kat motor kan? Ada dekat depan sekolah, kawasan sekolah. Siapa tahu berapakah had laju? Ini lain sikit soalan dia. Berapakah had laju kenderaan yang bergerak di kawasan sekolah? Cepat. 20 kilometer sejam. 20. Berapa? 50. 20 sejam. Salah. 10 macam tolak basikal ya. 20. Berapa ni? Yes. 20 kilometer sejam saja. Jadi siapa, kalau ada polis jaga dia bawa kereta ataupun kenderaan ke lebih daripada 20 kilometer sejam, kan? Kena saman. Okey, kalau dekat highway, siapa tahu?
70 lori. 50. 110. Oh, 110. Oh, 180 tu laju sangat, dah kena saman dah speed trap. 110 tu. 110. Okey. Kita pergi kepada seterusnya. Okey, tengok di sini eh. Kura-kura bergerak perlahan di dunia. Ah, ya, awak boleh nampak eh. Muka surat 120 semua orang. Paparan yang sama. Eh, okey. Muka surat 120. So, kura-kura merupakan haiwan yang bergerak paling perlahan di dunia. Dalam masa satu saat, 7.6 cm saja. Jadi, apa unit kelajuan dia? Sentimeter per? Per saat. Sentimeter per saat. Jadi, orang lari, manusia yang paling laju di dunia dapat berlari dalam acara balapan. Siapa manusia yang membuat rekod paling laju 100 meter? Siapa tahu? Cepat, dia orang negro. Yes. Siapa jawab tu? Adam jawab. Usain Bolt. Adam Bahaman tu siapa? Adam Johan. Adam Johan. Adam Johan. On camera kejap, nak tengok muka. Please. Oh, Adam Johan cakap. Assalamualaikum cikgu. Assalamualaikum cikgu. Mananya? Tak ada pun kamu. Tak ada pun muka. Cepat on camera, saya nak tengok dia buat rambut toncik ke apa. Ke dia tengah pegang batang pancing. Eh cepat Adam, saya kira sampai tiga. Kalau tak saya datang rumah awak. Satu. Dia malu cikgu. Siapa jawab tu? Alah tolonglah buka muka, saya nak tengok ni. Adam please. Mana dia? Dia terkeluar ke apa? Dia tak keluar. Tak apa. Tak apa, biarkan dia malu. Simpanlah malu dia. Lama-lama tak nak kawan. Tak nak kawan lah. Yo, cikgu nak merajuk. Yo, tak nak kawan dia. Alright. Jadi Usain Bolt. Usain Bolt tu adalah dia buat rekod dunia 100 meter paling laju eh. Jadi apa unit kelajuan dia? Tadi kalau siput, kalau kura-kura sentimeter per saat. Kalau orang lari? Kilometer. Ah, kilometer. Meter. Meter per saat. Okay. So, kereta lumba F1. Cepat bagi saya nama. Siapa pelumba kereta nama dia yang awak Lewis tahu? Hamilton. Lewis Hamilton. Lewis Hamilton. Betul. Lagi? Lewis Hamilton. Dia bawa kereta apa? Petronas. Kereta Petronas ke Ferrari? Mercedes. Sedis kan? Oh. Ayuh, tak tahu. Okay. Kita tak nak kata pasal kereta F1. Kita kata pasal, kita cerita pasal pelumba motosikal Malaysia. Siapa nama dia? Cepat. Siapa tahu? Aku cari. Yes. Berapakah nombor motor dia? 55. Alamak. Yes. Abang handsome tahu lah. Tengok eh. Afi Syarin. Pernah tak tengok dia yang dia accident tu? Pernah tak tengok? Kesian ni dia jatuh masa tu. So sukan-sukan tu semua merisikokan diri awak pada kecederaan. Jadi apa unit kelajuan untuk kereta F1 tadi? Kilometer per jam. Kilometer per jam. Alright, good. Okay, seterusnya kita pergi pada slide yang seterusnya. Ha, ni boleh nampak tak? Boleh. Okay, saya dah buat eksperimen semalam pada jam 5.20 petang. Eksperimen ini saya menggunakan seorang murid yang bernama Ahmad Zafran Firdaus. saya telah menggunakan anak saya untuk buat pergerakan. Okey. Pergerakan ni jaraknya 20 meter je. Okey, saya tandakan garisan permulaan dengan garisan penamat. Kemudian saya guna ambil masa. Okey, saya nak tanya awak. Apakah alat yang awak boleh gunakan untuk mengambil masa ini? Jam. Awak tak ada jam randik kat rumah, macam mana? Phone. Yes, guna phone. Tahu kan? Ada dekat alam. Dekat alam tu ada stopwatch. Saya ulang eh. Stopwatch. Okay, eksperimen ni awak boleh tengok muka surat 118 tapi saya beritahu. Saya tak tengok dalam muka surat 118 eh. Saya type yang baru. Saya ulang eh.
Saya type yang baru dan awak boleh tengok dalam ruang tugasan kejap lagi saya post. Saya post kat situ dan awak rujuk dekat situ sahaja. Boleh faham? Faham. Eh? Jangan tengok buku teks eh. Ah, tengok dekat saya punya kertas tu je. Okay. Jadi apa yang saya buat di sini, Zafran ni berjalan perlahan. Dia jalan perlahan, dia mengambil masa 15.41 saat. Okay. Kalau awak punya jam ataupun phone awak tu stopwatch dia, tak ada titik perpuluhan tu banyak, tak ada masalah. Okay, awak guna berapa saat yang dapat. Tak ada perpuluhan pun tak apa. Kemudian bila Zafran ni berjalan laju, masanya adalah 10.94 saat. Dan apabila dia berlari, dia mengambil masa 6 saat sahaja. Jadi soalan saya, alamak, kejap. Dah terlepas. Sorry. Okay. Jadi, soalan saya, pergerakan manakah yang cepat sampai dekat garisan penamat? Ha, pergerakan berlari. Mana? Berlari. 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 Pergerakan berlari. Ada orang masuk lah. Sekejap, sekejap ada orang nak masuk. Ha. Saya tak nampak lah. Okey, pergerakan berlari. Jadi, apakah yang dimasukkan dengan kelajuan? Kelajuan dekat sini adalah betapa cepat atau lambat Zafrani boleh sampai ke garisan penamat. Okey, lepas ni saya nak beritahu eh. Perhatian kat bawah tu. Masa yang awak ambil berbeza. Contoh eh. Okey, Fatih lari eh. Fatih lari, Fatih buat jalan laju, Fatih buat jalan perlahan. Lepas tu dia post gambar dia dekat dalam komen channel kita kan. Lepas tu ada seorang budak ni lah, dia ambil jawapan Fatih, dia tiru je. Boleh tak diterima? Tak. Tak boleh. Kenapa tak boleh terima? Setiap orang lain-lain. Yes. Setiap orang masanya berbeza. Tak boleh sama. Okey. Sekarang buka muka surat 118. Dah. Ada nampak tak kuis? Si kancil, si kancil dengan kura-kura nampak? Nampak, cikgu. Okay, good. Okay, good. Jat, Nur Faziana ni siapa? Ni siapa? Siapa tu? Ha? Melda. Melda, okay. Untuk hari ni punya eh? Okay. So, apa yang dah kelas kita hari ni? Sekejap je. So, murid menjalankan aktiviti jom uji. Jom uji kelajuan kamu. Kamu buat eksperimen ni, aktiviti ni dekat kawasan rumah kamu je. Dekat kawasan rumah je. Lari depan tu je. Lari, jalan dengan jalan laju, dengan jalan perlahan. So, saya akan post dekat bahagian komen sekejap lagi. Kemudian, awak jawab kuis pada muka surat 118. Saya ulang 118. Habis. Dah. Dah habis. Okay. Dah bila kelas saya? Dah bila? Jangan live dulu. Kejap. Jangan live dulu. Saya nak buat ucapan. Ucapan hari raya ni. Okay. Semua senyap. Yeah. Senyap. Saya nak buat ucapan. Saya dengan ini mengucapkan ribuan terima kasih tidak terhingga. Saya rasa terharu. Saya rasa sedih. Saya rasa gembira. Kenapa dah Imelda pakai mask tu? Kita nak kasi muka nampak. Ada jerawat ke? Okay. Saya rasa terharu. Saya rasa gembira. Saya rasa seronok. Alhamdulillah walaupun ada banyak kekangannya, awak berjaya join kelas Google Meet. Kebanyakan subjek. So saya tahu ada ramai yang stres, sedih sebab line phone tak okey, phone pun tak okey kan. Jadi tak ada masalah tu semua. Yang penting awak boleh ikuti PDPR. Kalau ada masalah boleh message saya, PM saya personal. Kalau tak nak PM saya, nak Google Meet dengan saya pun boleh. Nak video call saya pun boleh. Tak ada masalah. Okay, so saya sampaikan salam terima kasih saya pada parents awak, pada ibu bapa awak. Terima kasih banyak-banyak kerana join kelas kita. So, Alhamdulillah saya rasa sangat-sangat happy sebab ramai join kelas kita.
So sampaikan salam saya pada parents eh. Jangan live dulu, kita nak ambil gambar. Okay, setiap kali kelas saya akan ambil gambar lah. So on camera, terima kasih. Saya nak start recording. Okay, on camera. On camera.